Hukum jual makanan ke orang yang tak puasa. Dia tahu dah orang tu tak puasa. Jawabnya harus. Kalau orang tu memang boleh tak puasa. Seperti perempuan yang sedang haid. Ha, boleh kan? Ya? Nak rapuan mari beli tengah hari. Boleh jual. Pasal dia biasa rapuan. Dia haid. Dia period. Dia boleh makan. Ni jual dengan mak lempik. Hukumnya haram. Dia wajib puasa. Dia kata tak nak berikan ayah hospital. Jangan percaya. Dia ayah dah. Nampak? Haa.